Seterusnya, RS dan RSK berada. Saudara Aboy, Aboy bagi. Ada, saudara Aboy bagi, wakil. Ini wakil daripada Sungai Buloh. Kemudian yang belakang ni wakil daripada Sungai Buloh dulu. Okey, jadi wakil Aboy daripada Bangi. Seterusnya, RS, RSK Negeri Sembilan. Apa? Apa? Mana? Seterusnya, Tawon Gas Game. Tawon Gas Game. Sebut orang yang betul. Tawon Gas. Ini dia makan ni.